Oh, patah satu klip. Baik kawan-kawan, selamat datang balik ke vlog LMST saya. Hari ini ada sedikit DIY lah nak tukar lampu LED. Ini LED T5. Lampu ini dekat aircon panel saya. Aircon panel lampu so rosak. So korang boleh tengok ada satu biji LED dia berkelip-kelip so rosak. So sekarang nak tukar. Okay, jom saya tunjuk macam mana nak tukar ini lampu dalam itu aircon punya panel. Let's go. Baik, jadi nak tukar lampu dalam ni aircon panel, kita kena bukakan cover ini dulu. Yang bawah sini memang saya tak buka sebab dalam sini saya masih ada sedikit masuk air punya masalah. So saya kena bukakan cover ini, senang untuk saya cek itu air masuk lah. Ini cover pun 2 biji skru kanan, 2 biji skru kiri, senang saja. Oke, kita buka dulu. Oke, lepas tu kita kena bukakan cover ini supaya boleh akses dia punya lampu. Oke, first kita cabutkan button-button, boleh cabut. Boleh cabut. Cabut dulu. Ini boleh cabut. Oke, kemudian ini kita kena bukakan. Dia ada klip. Oke, so sini dia ada klip. Kita kena cucuk sikit dan kita tolak cover dia keluar. Oke, 1, 2, 3, kiri kanan, kiri pun ada. Ini adalah soundproof, so nanti kena clean up sikit. Oh. Patah satu klip. Jadilah ada risiko sikit lah. Tapi tak apa, kita keep cuba. Oke. Oke, sekarang cover tak cabut, tapi patah satu biji. Tak apa, sebab sini ada 3 spot mah. Oke, semua cantik lagi. So kita boleh nampak ada 1, 2, 3 biji lampu. So yang atas ini sudah rosak, so kita kena tukar lah. Tapi saya akan tukar semua lah, sebab sudah pekat, so kita tukar semua lah. Ini boleh pakai tangan, cabut. Pakai tangan, cabut. Oke. Tangan cabut. Lepas tu kita ganti dengan yang baru punya. Oke, siap. 1, 2, 3 biji.
Terang oh. Oke, pasang balik cover. Pasang balik. Oke. Masuk saja. Oke. Boleh ya. Walaupun dia patah satu biji tapi masih kuat lagi. Cantik. Alright. Oke, sampai sini video hari ini. Jumpa lagi di video seterusnya. Bye. Jangan lupa like, share, dan subscribe. See you.